Untuk mendapatkan rebate cukai, tuan boleh membuat pembayaran sebelum ataupun pada 31 Disember 2023 ini. Waktu urusan di semua kaunter PPZ Malib sepanjang Disember adalah dari 8 pagi hingga 4.45 petang setiap hari termasuk cuti umum. Ya, betul tuan. Tuan juga boleh berwakaf secara tunai di PPZ Malib. Kadar nisab bagi wilayah persekutuan adalah 21,626. Assalamualaikum, Huzaifah bercakap, boleh saya bantu? Waalaikumsalam, ini PPZ Mawib ke? Betul cik, boleh saya bantu cik? Okey macam ni, saya sekarang ni ada dekat airport, nak ke luar negara ni nak bercuti. Tapi saya baru teringat sebenarnya saya tak bayar zakat lagi ni. Ada tak kaunter terdekat dekat sini? Jadi masalah cik, untuk bayaran yang lebih mudah, sebenarnya cik boleh bayar melalui kaunter zakat digital hanya melalui panggilan ni saja. Oh, itu. Ada tak cara? Boleh bantu saya tak? Boleh cik. Sebelum tu, boleh saya dapatkan nombor kad pengenalan dan maklumat bayaran cik? Okey, tunggu hati saya. Nak nampak maklumat. Saya rancang hari ini saya nak buat bayaran zakat dalam RM100,000. Boleh cik, tak ada masalah. Terima kasih atas pengesahan cik dan maklumat bayaran. Okey cik, saya telah hantar invoice melalui SMS dan email kepada cik. Cik ada terima? Oh ya, saya dah terima. Cepat betul ya dapat? Alhamdulillah. Jadi cik boleh teruskan dengan pembayaran secara online melalui pautan tersebut. Selepas pembayaran berjaya, cik akan menerima resit bayaran melalui email. Okey, baik. Okay, lepas ini saya akan uruskan bayaran zakat. Terima kasih PPZ Mawib kerana memudahkan saya berzakat. Terima kasih kerana menunaikan zakat di PPZ Mawib. Zakat, just one call away. Sempena Year-End Zakat, PPZ menawarkan hadiah-hadiah yang menarik khas untuk pembayar zakat. Apa tunggu lagi? Bayar zakat sebelum atau pada 31 Disember. Dapatkan rebate cukai bagi tahun semasa. Zakat.com.my, cepat, mudah dan selamat.